So ni kita dah try Google us about Google, kita try YouTube. What we have here. Tak boleh besar ke screen dia ni? Ha? Pas setakat ni je besar. Ah, sudah. Unknown block 6. Ni video benda ni, gambar mata ni. How's it going? So welcome back to Father Cupid, pecinta kakak anda. So hari ini kita akan main game yang ramai suggest dulu Sekmu, Google EXE. So dia macam game seram versi Google Sekmu, ataupun Google yang seram. I don't know how to explain to you. You know Google? Google is the thing, tempat untuk search something, tempat untuk mencari. Maknanya kalau Sekmu nak tengok YouTube dekat Google, betul tak? I love Google. You can search everything. Everything you want to see inside the Google. You want to see very best video. Maksud saya video ceramah Sekmu. Video ceramah best tengok. Jangan fikir macam-macam, okay? Sinilah Google Sekmu. Tapi ni Google versi seram Sekmu. So I don't know what's gonna happen. Apa yang macam mana jadi dia. So let's kita tengok dulu apa yang ada. Readme, dia suruh baca Sekmu. Warning, Sekmu nampak? Warning, this game contains scary image and loud noises. So dia ni adalah game, application game. If you don't like them, don't play it. Delete it. Delete it from your computer. Also, please always remember that is Google is a game. It's not related to on any Google ESE type, and it's not a virus. So ada something lah benda ni, aku tak faham ni. 000 benda ni nombor telefon kakak dia agaknya. Alright, so ni dia cakap game Sekmu. So jangan risau Sekmu, Sekmu jangan risau. So let's go, kita try Google EXE. Oh, macam ni. Alright. Oh, sebiji macam Google betul Sekmu. Google search I'm feeling lucky. So kita kena search something Sekmu. Search benda. Jap. Farid Cupid. Macam ni nak je nama aku. Macam ni. Farid Cupid. Ada tak? Kita searching dulu. Dia bergantung atas internet tak? Tak. Your search did not match any document. Sekmu. Biasalah orang tak famous gini lah. Suggestion, make sure that all words spell correctly. Try different keywords. Check your searches if they found. Tak jumpa, aku tak jumpa. Kita kena selang. Farid Cupid. Macam ni. Tak jumpa Sekmu. Search box is empty. You should like to search now. I don't know. Jap, salah. Farid, tak ada Sekmu. So, fewer keyword, check your search if they found about Google. Oh, so ada option kat sini Sekmu. Google setting, Google photo, Asurion. Asurion, dah pula Google about Google. Google announces to the new search update. This new browser, safe and secure. For more information, visit your Gmail. Oh, visit Gmail? Enter your password. Google can read your username. So they need to put in password. Kita try 23456. Google ESE new message. Hello, it's nice to see check in. Eh, hilang. Check in je hilang. Macam mana boleh hilang? Oh, jim dia tu Sekmu. Macam mana kau? What was that? Bunyi benda tu. Tak tahu Sekmu bunyi benda Sekmu. Aku save pun tak tahu. Kat sini. Bila kita tekan about Google, dia keluar benda ni dah. Alright. So I think something, I don't know what happened. I think it's from this game. It's not. So kita try benda lain lah. About Google, cari Farid Cupid tak jumpa. Cari bunyi apa tu tak jumpa. Sebab Google dia dah tekan, keluar benda ni. 011 nombor kakak dia Sekmu. Tapi negara lain, aku tak ambuh, nak Melayu. Google Earth, kita try Google Earth. Google Earth, search any locate. Sekejap, Malaysia. Ini dia. Has error, has occurred. Location you searching for doesn't exist. Tak wujud Sekmu dia cakap. Dia cakap Malaysia tak wujud Sekmu. Ha?
sabi lo. Ini satu penghinaan, tahu tak? Invalid location doesn't exist sebenarnya ni. Invalid location is doesn't exist. Biar betul mu. Hey. What happened? Malaysia. Malaysia. Eh, salah tulis. Eh, betul kat eja tu. Mana di Google Earth? Israel. Ini baru betul. search location doesn't exist. Ini baru betul. Tak wujud. Alright. Oh, dia auto close. Aku tak sekata search something sekali lagi. Kejut aku. What happened? I'm feeling lucky. How lucky are you? I'm lucky. You don't know. I'm not perempuan. I'm lucky. So kita try search Mia. Maksud saya yang pelakon tu Mia Sarah. Kan? Mia Sarah kan? Yang kecil-kecil tu. Dia hikayat Putus Azlan juga ke? Bukan? So ni kita dah try Google Earth. About Google kita try YouTube. What we have here. Tak boleh besar ke screen dia ni? Lepas setakat ni je besar. Sudah. Unknown Block 6. Ni video benda ni, gambar mata ni. He's near. Tunggu. Aduh, kek kepala aku. Kek kepala aku, Zekmo. Alright, kita try sekali lagi, Zekmo. Mia tak sedap. Benda lagi lah. Try lah Mia. Matahari from the line. Pro lah something benda yang menarik. Alright, YouTube kita dah try. Google update. What we have. Welcome to version 666. Wuih. 666, Zekmo. Perkara aluminium ni. Jangan main-main. Okay. Sudah. The end is fate. The end is fate. The end is fate. Oh, aku boleh tekan Zekmo. Antara salah satu ni. Yang mana satu? Kita tekan yang tengah. Alright, what happened? What happened? Bapak aku rasa seringnya. Sudah. I'm here. You should have done yet. Your end is near. Look behind. No! Di belakang aku. Zekmo! Aku rasa segi lah Zekmo. Aku tak suka benda ni. Nak save benda ni Zekmo. Come 4K. Mari. Maknanya salam bersalaman. Alright. Google update kita dah try. Google Photos. What we have. Image search. Search Google Speed update. Oh, Google Speed. Ada Google Speed eh. So, apa yang aku boleh track kat sini? Reloading? Reload benda bukan senapan lah! Oh my god. This game killing me, you know? Oh my god. Perfume? Aku tak ada perfume! Salah hijau Zekmo, negara sendiri. Salah hijau Zekmo. Aku tak menghina. Aku panik! Help me! Google Photo dah. Asurion.com. System protection. Welcome to Asurion. We help computer fast online. Click scan to find any infection. You know. Kita scan je. Please wait. Scanning your computer from infection. Oh, dia jangkitan. Kau mulah. Semua benda nak keluar-keluar gitu. Your computer issue have been resolved. Oh, thank you so much. Tak ada virus lah saya mu. So kita try search Google. Dekat Google apa yang keluar. You are ready at Google. Oh, dia tahu siapa. Dia tahu kita kat Google. Okay, asurion.com Gmail. Oh, ni Gmail tadi. Enter your password. New message. It's nice to checking out this email. Ni tu kita dah tadi. Kita baca dah tadi. Hilang. Gmail tu hilang. Kenapa? Hello? Gmail ni hilang Zekmo. Betul ada orang bunyi orang buang sampah ni. Alright, Google setting. The setting is disabled by the owner. Please contact admin to try again later. Hilang juga. Ni viral ke benda apa? Macam dah boleh hilang. Ask.com. Ask. Alright. Ask, kita tanya benda. I
what happened to Tim Martin. Evidence of Tim Martin. Siapa dia? Tim Hatton. Tim Hatton search. As is online, offline. Please come back later, okay? Hello. Apa bunyi itu? They got me, okay? Okay, kita try search Bing. Mesti dia ingat kita perli dia. Bing ni pun tempat search juga. About kita dah try Google, Google Photo, Google Setting, Gmail. Semua kita dah try, semua. Kan? Betul tak? Semua kita dah try. Nice. I think that's it. That's it. Kita boleh keluar sekarang. I don't know. So, itu saja game kita, Sekmu. Google EXE. Satu pengalaman yang sangat baik. Jumpscare dia boleh tahan tapi dia buat skrin kecil, Sekmu. Ada jumpscare yang skrin besar. Ada yang kecil. Kenapa dia tak buat semua skrin besar, Sekmu? Tapi satu game yang tak tahu, dia rasa macam real, Sekmu. Bila dia buat style macam ni, dia tak rasa macam game. Dia rasa macam real. So, dia punya depor tu boleh rasa. Macam kita betul-betul search. So kalau saya mau tengok kat sini, ada banyak lagi version saya mau. Yang ni Google EXE, Google EXE 2, Google 3, 4 dengan 5 saya mau. Yang ni YouTube, yang ni file name, yang ni Chrome OS. So kalau saya mau nak kita try lagi game Google EXE yang lain, boleh komen kat bawah saya mau. Tekan like dan subscribe saya mau. So terima kasih saya mau kerana menonton daripada awal sampai habis. Kita akan jumpa pada next video. Bye-bye. Jumpa semula. Bye-bye.